Kualifikasi separuh akhir Piala Malaysia 2023 antara Perak FC dan Johor Darul Ta'zim bertukar tegang apabila tindakan Kapten Tuan Rumah, Luciano Guaycocchia, menampar Matthew Davis jadi perhatian. Perlawanan yang berlangsung di Stadium Ipoh Perak itu menyaksikan kedua-dua pasukan bermula baik, namun dua gol awal Harimau Selatan merentap semangat The Boss Gaurus. Tatkala perlawanan babak pertama hampir tamat, tindakan luar oleh Kapten Perak, Luciano menyebabkan keadaan bertukar tegang disebabkan beliau menampar muka Matt Davis. Situasi bermula selepas Arif Aiman menjatuhkan pemain lawan yang membawa kepada sepakan percuma. Kapten Perak itu cuba melakukan provokasi namun cuba dihalang oleh pertahanan kanan Harimau Selatan itu dengan segera. Beliau bagaimanapun ditampar oleh Guaycocchia secara tiba-tiba sehingga menyebabkan keadaan bertukar panas. Tindakan tersebut bagaimanapun terlepas daripada pantauan pengadil perlawanan namun beliau dilayangkan kad kuning bersama Arif Aiman.